hari ini ditetapkan untuk pendengaran permohonan reman terhadap Dato' Sri Jamal Marinus yang ditahan pada malam tadi di bawah Seksyen 504 Kanun Kesiasaan dan juga Seksyen 14 Harta Kesalahan Kerjaan. Jadi pada pagi ini pihak Pegawai Penyiasat memohon reman selama 4 hari dan kami daripada Peguam Bela telah pun membantah reman dan magistrate memberikan perintah reman selama 2 hari bermula hari ini dan juga esok. Dato' Sri Jamal dan juga beberapa orang yang lain telah pun hadir memberikan keterangan dan apa-apa ini masih lagi siasatan masih lagi dijalankan. Cuma bagi pihak gabungan NGO Negeri Selangor, apa yang kita nak sampaikan dekat sini, Dato' Sri Jamal telah pun ditahan dan diambil tindakan oleh pihak berkuasa dan kami masih lagi menantikan bila agaknya Zahid Ibrahim ini akan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Kerana seperti mana yang saya telah tegaskan sebelum ini, kami yang memulakan report terlebih dahulu, report awal terhadap Zahid Ibrahim, di atas statement yang beliau keluarkan itu, kita telah buat laporan polis dan kita masih menanti bila polis nak mengambil tindakan di bawah atas hasutan kerana provokasi dan juga kenyataan yang dikeluarkan oleh Zahid Ibrahim itu sangatlah biadab, kurang ajar terhadap institusi raja-raja. Jadi ini yang kita mohon supaya diambil tindakan segera kerana seperti mana kita sedia maklum, Zahid Ibrahim pun sendiri sedia maklum, beliau adalah seorang senior lawyer yang memang terkenal dekat Malaysia ni. Dia sedia maklum bahawa hak-hak keistimewaan raja-raja Melayu telah pun diletakkan dan juga dimuatkan di dalam Perlembagaan Persekutuan dan ianya adalah hak mutlak keistimewaan raja-raja Melayu yang mana mereka ini semua mempunyai haknya tersendiri. Jadi kebiadaban beliau ini dan juga kurang ajar beliau ini perlu diambil tindakan segera oleh pihak berkuasa.